Sains Darby Property Berhad kembali mencatat keuntungan bersih sebanyak RM19.9 juta pada suku kedua berakhir 30 Jun 2021. Perolehan pula meningkat RM502.82 juta berbanding RM288.22 juta tempoh yang sama tahun lalu, dipacu pertumbuhan kukuh segmen pembangunan hartanah. Pengarah urusan kumpulan Sains Darby Property, Dato' Azmi Marikan dalam sidang video secara maya berkata, jualan produk kediaman meningkat ketara, didorong usaha pemasaran dalam talian serta kempen pemilikan rumah HOC. Just over the half year financial target of 2.4 billion. So at 1.3, that's 54%. So we're quite happy that then we have a strong strong performance. Our targets for the full year is actually a big improvement over last year, and we're quite pleased at the fact that we're tracking well here. From this 1.3 billion, about almost 700 million is sales in quarter two itself. Syarikat mengambil pendekatan berhati-hati bagi separuh kedua tahun kewangan 2021 untuk mengekalkan momentum pertumbuhan dan meningkatkan daya tahan menerusi pengukuhan operasi dan kedudukan kewangan.